Yang Berhormat Menteri Pertanian dan Keterjaminan Makanan akan memberi penerangan berkenaan isu bekalan beras putih tempatan. Terima kasih. Speaker. Semoga semangat solidariti ini bersama juga dalam isu ini. Misty, Misty Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam Malaysia Madani Terima kasih kepada semua ahli-ahli yang berhormat sekalian yang sudah hadir pada sesi penerangan uh, Menteri, Kepala Adi, kepada Ahli Dewan Rakyat berkaitan isu bekalan beras putih tempatan pada tang ini Saya ingin menjelaskan tentang punca gangguan bekalan beras putih tempatan Selepas ditolak dengan permintaan barah putih tempatan oleh industri pembekal kontrak kerajaan agihan zakat keperluan bagi padi benih dan beras istimewa ketersediaan barah putih tempatan yang berada di pasaran ialah dalam sekitar 40% sahaja selama ini bekalan beras putih tempatan ini mencukupi kerana majoriti rakyat memilih untuk membeli beras putih import sama ada bagi kegunaan sendiri ataupun untuk berniaga disebabkan oleh perbezaan harga perubahan tingkah laku pengguna dengan izin consumer behavior telah menyebabkan permintaan kepada beras putih tempatan lebih tinggi dari beras putih import. Fenomena kenaikan harga beras ini bukanlah isu tempatan yang hanya berlaku di Malaysia sahaja, malah turut melibatkan negara serantau. Sehingga kini, sebanyak 19 negara telah membataskan ekspor ke negara luar untuk memberi keutamaan kepada rakyat sendiri. Sebagai contoh, Negara India telah mengenakan sekatan eksport beras putih mulai Julai 2023. India merupakan negara utama pengeksport beras dengan menyumbang lebih 40% daripada eksport beras dunia pada tahun 2022. Merangkumi jumlah eksport sebanyak 22 juta tan metrik bernilai sekitar USD 9.66 bilion. India telah mengumumkan larangan ekspor beras bukan basmati. Kementerian Hal Ehwal Pengguna dan Makanan India telah memaklumkan bahawa langkah itu diambil bagi memastikan ketersediaan bekalan yang mencukupi dan meredakan kenaikan harga beras dalam pasaran domestik dan keputusan ini telah memberi kesan kepada kenaikan harga beras putih di peringkat global. Beras merupakan makanan ruji utama dunia bagi anggaran sebanyak 3.5 bilion penduduk terutamanya di rantau Asia. Ketika ini harga pasaran beras antarabangsa melonjak berikutan pandemik covid-19, krisis Rusia-Ukrain dan kesan fenomena cuaca el nino kata tahap pengeluaran padi global. Harga beras putih global mencatatkan peningkatan sebanyak 63% dalam tempoh setahun iaitu daripada USD 400 petan metrik pada Ogos 2022 kepada USD 650 per tan metrik pada Ogos 2023. Trend kenaikan ini dijangka akan berterusan sehingga penghujung tahun 2023. Kenaikan harga ini turut disumbang oleh pengukuhan dolar Amerika Syarikat berbanding dengan ringgit Malaysia iaitu daripada 4.7 RM Ogos 2022 kepada 4.61 USD pada bulan Ogos 2023. Ini daripada angka Bank Negara. Menurut Food and Agriculture Organization, stok beras dunia dijangka mencecah paras tertinggi iaitu 198.1 juta tan metrik pada 2023 dan 2024. Dengan negara India dan China menguasai hampir 3 per 4 daripada stok beras tersebut sama seperti musim-musim sebelumnya. Anggaran jumlah penggunaan beras bagi negara India dan China adalah 38% untuk tempoh setahun. Ali yang berhormat, yang dikasihi, sekali lagi jangan marah kuat-kuat ya. Dalam memastikan bekalan beras negara mencukupi dan kekal stabil. Padi beras nasional berhad, bernas, perlu mengimport beras putih import walaupun pada harga pasaran yang lebih tinggi untuk menampung keperluan penduduk sebanyak 37%. Namun demikian, bernas masih mengekalkan harga jualan beras putih import di pintu gudang pada harga RM2,350 per tan metrik dengan menyerap kesan kenaikan harga beras import sejak tahun lepas. Perkara ini berisiko menjejaskan operasi perniagaan dan kedudukan keuangan bernas serta 10 obligasinya kepada kerajaan. Berikutan kenaikan harga beras putih import di pasaran dunia secara mendadak, selepas larangan ekspor oleh kerajaan India, Bernas telah mengumumkan pelarasan harga jualan beras putih import di pintu gudang bernas seluruh negara daripada RM2,350 per tan metrik kepada RM3,200 per tan metrik berkuat khas kuasa 1 September 2023 sejajar dengan harga terkini beras beras putih import di pasaran antarabangsa. Sekiranya Kenaikan harga beras putih import berterusan tanpa pelarasan harga jualan dilaksanakan Bernas akan mengalami kerugian pada tahun keuangan berakhir 31 Disember 2023 Bernas juga dijangka akan hilang kemampuan untuk berkongsi 30% keuntungan bersih pengimputan dengan pesawah sehingga membawa implikasi negatif kepada kerajaan Walau bagaimanapun, harga jualan beras putih import akan diselaraskan oleh Bernas dari masa ke semasa tertakluk kepada harga pasaran beras global dan kadar nilai tukaran mata wang. Kesan pelarasan harga beras putih import ini telah menyebabkan permintaan beras putih tempatan meningkat secara mendadak kerana harga beras putih tempatan yang dikawal oleh kerajaan iaitu RM2.60 sekilogram adalah lebih murah berbanding dengan beras putih import yang tiada kawalan harga. Ini memberikan tekanan kepada permintaan terhadap beras putih tempatan di pasaran. Selain itu, penurunan hasil pengeluaran padi tempatan atas pelbagai faktor, faktor luaran seperti perubahan iklim dan serangan penyakit berkenaan status semasa kedudukan stok beras negara jumlah stok bekalan beras sehingga 3 Oktober 2023 adalah sebanyak 820482 tan metrik yang terdiri daripada 250000 tan metrik stok pail kerajaan dan 570482 tan metrik stok dagangan Jumlah ini adalah mencukupi untuk menampung keperluan beras negara bagi tempoh 4 hingga 5 bulan. Ahli-ahli yang berhormat, perkara kedua yang ingin saya jelaskan hari ini adalah tentang langkah-langkah intervensi yang yang telah dan sedang dijalankan oleh pihak KPKM. Pada 20 September 2023, saya telah lancarkan program khas beras putih tempatan sehingga 7 Oktober 2023 sebanyak 708,978 kampit beras putih tempatan 10 gram telah diedarkan di seluruh Semenanjung melalui rangkaian peruncit seperti pasaraya, rantaian premis serta outlet PAMA dan LPP. Pecahan agihan adalah seperti berikut: Pasaraya 423,816 kampit, Fama 109,829 kampit, LPP 60,240 kampit, 103 pemborong dan edaran pemborong dan pengedar 115,93 115,93 kampit. Ini menggambarkan FAMA dan LPP hanya diberi peranan dalam tempoh intervensi manakala pasaraya dan pemborong peruncit terus diberi peranan utama memasarkan beras putih tempatan di pasaran. Program ini dilaksanakan bagi tempoh setahun bagi memastikan bekalan beras putih tempatan stabil cukup dan terjamin. Pihak KPKM juga telah mengadakan sesi libat urus dengan beberapa persatuan restoran, pengusaha makanan dan penjaja kecil pada 15 September 2023 dan persetujuan telah dicapai untuk memberikan lesen borong kepada persatuan bagi membolehkan mereka membeli beras putih import pada harga borong di pintu gudang tertakluk kepada syarat dan peraturan yang telah dipermudahkan. Pada 2 Oktober 2023, hasil pertemuan saya bersama Yang Amat Berhormat Perdana Menteri, beliau telah bersetuju untuk Kementerian melaksanakan empat langkah intervensi tambahan seperti berikut. Yang pertama, FAMA dan LPP telah diarahkan untuk meningkatkan pengedaran berapa putih tempatan ke kawasan pinggir bandar dan luar bandar termasuk di kedai-kedai runcit oleh kerana majin jualan Baras putih tempatan hanya 50 sen bagi bagi sekampit 10 kilogram di peringkat runcit maka kerajaan telah bersetuju untuk menyalurkan kos pengangkutan kepada pihak FAMA dan LPP bagi pengedaran beras putih tempatan. Perlu saya tegaskan di sini bahawa peranan FAMA dan LPP dalam langkah intervensi ini hanya bersifat sementara dan bukalah sebagai pengedar utama beras putih tempatan negara. Yang kedua, semua perolehan pembekalan beras putih tempatan di bawah kontrak kerajaan akan menggunakan beras putih import dan pihak pembekal boleh mendapatkan bekalan pada harga borong iaitu RM3,200 per petan metrik harga pintu gudang dalam kampit 50 kilogram dan ia tertakluk kepada syarat dan peraturan yang ditetapkan. Status terkini, pihak Kementerian Keuangan telah memanggil mesyuarat penyelarasan antara Kementerian Pertahanan, Kementerian Dalam Negeri, Agensi Anti Dadah Kebangsaan dan Jabatan Penjara Malaysia mengenai peralihan kontrak kerajaan menggunakan beras putih import telah diadakan pada 3 Oktober 2023 dan 6 Oktober 2023 untuk mengenal pasti jumlah kontrak perolehan beras putih tempatan bagi digantikan dengan beras putih import. Yang ketiga, menubuhkan task force khas yang melancarkan operasi bersepadu melibatkan pelbagai agensi meliputi kawal selia padi dan beras, KPKM, Polis Diraja Malaysia Jabatan Kastam Diraja Malaysia, Penguat Kuasa Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Kos Sara Hidup dan Jabatan Perkhidmatan Kuarantin dan Pemeriksaan Malaysia iaitu MAKIS, Masyarakat Task Khas Op Bersepadu Berhaputi Tempatan yang telah diadakan 3 Oktober 2023 dipengurusikan oleh Yang Berhormat Timbalan Menteri Pertanian dan Keterjaminan Makanan. Op beras putih tempatan bersepadu ini melibatkan pemeriksaan menyeluruh atas semua peringkat rantaian industri termasuk semua kilang beras dan stor pemborong beras. Sampel beras juga akan diambil di kilang beras, gudang pemborong dan juga pasar raya untuk dibuat analisis kimia oleh Jabatan Kimia Malaysia dan Mardi. Status terkini Op Baras Putih tempatan bersepadu ini telah dilaksanakan pada 5 Oktober 2023 diketuai oleh Yang Berhormat Timbalan Menteri KPKM bersama agensi-agensi terlibat melalui pemeriksaan ketiga premi pemborong di sekitar Selangor. Sampel beras dari gudang pemborong juga telah diambil untuk dianalisa kimia oleh pihak Mardi. Saya ingin menegaskan di sini bahawa pihak kerajaan akan mengambil tindakan yang tegas ke atas mana-mana pihak yang, didap yang didapati menukar kampit atau mencaporkan beras putih tempatan dengan beras putih import atau menyorokkan beras putih tempatan. Yang keempat, dalam konteks Sabah, Labuan dan Sarawak, kerajaan telah bersetuju untuk memberikan subsidi sebanyak 950 ringgit petan metrik beras putih import mulai 5 Oktober 2023. Melalui kaedah ini, harga runcit beras putih import di kedua-kedua di kedua-dua negeri ini akan menjadi harga maksima RM31 bagi sekampit 10 kg. Langkah ini diambil memandangkan pengeluaran berapa putih tempatan di Sabah dan Sarawak adalah terlalu rendah, terlalu terhad. Status terkini pada 7 Oktober 2023, Yang Berhormat Timbalan Menteri turut mengadakan tinjauan lapangan harga beras putih import terkini di, pasaraya di pasar raya di sekitar kota Kinabalu Sabah bersama pengarah kawal sedia padi dan beras Sabah dan wakil Kementerian Pertanian, Perikanan dan Industri Makanan Sabah. kering rengkong beras ada, ayam tak ada pemberian subsidi ini bertujuan bagi memastikan rakyat sentiasa mendapat bekalan beras yang mencukupi dengan harga yang stabil dan terkawal pihak pemborong di Sabah seperti Saza Rais Sendian Berhad telah bersetuju supaya beras putih import yang telah dibeli oleh pasar raya runcit dan pasar raya sebelum 5 Oktober 2023 dijual pada harga baru yang telah ditetapkan. Perbezaan kos akan ditanggung oleh pihak pemborong berkenaan. Kerajaan menetapkan harga lantai belian padi pada RM1200. Kali terakhir harga lantai padi dinaikkan adalah pada tahun 2014 iaitu daripada 750 ringgit tan metrik kepada 1200 ringgit per tan metrik. Penetapan harga lantai ini adalah bagi memastikan petani mendapat harga padi yang berpatutan dan sebagai tanda aras kepada pengilang untuk membeli padi pada harga yang tidak kurang daripada yang ditetapkan oleh kerajaan. Harga lantai padi merupakan asas dan penetapan harga pasaran beras. Harga lantai padi yang tinggi boleh mengganggu kestabilan harga pasaran beras tempatan yang akhirnya akan membebankan pengguna. Harga pasaran beras tempatan yang tinggi juga akan menggalakkan aktiviti penyeludupan beras ke luar negara. Sebab itu sekarang harga beras di Sabah agak murah, maka kawalan sempadan perlu diperketatkan. Kemungkinan beras akan dibawa keluar. KPKM memandang serius akan perihal isu berbangkit mengenai harga dan juga bekalan benih padi sah di dalam pasaran. Bekalan benih padi sah yang hanya dikeluarkan oleh pengeluar benih padi sah yang dilantik oleh kerajaan. Ia mempunyai mekanisme kawalan ke atas pengeluaran dan pemasaran benih padi sah seperti mana yang termaktub dalam perintah tetap Ketua Pengarah Kawalan Padi dan Beras Bilangan 1 Struk 2021. Kawalan Kerajaan ke atas pengeluaran dan pemasaran benih berkuasa benih berkuat kuasa daripada 11 November 2021. Sehubungan itu semua pengeluar atau pemborong hendaklah memastikan penjualan benih padi sah tidak melebihi daripada kota yang telah diberikan dan harga yang dijual kepada peruncit tidak melebihi harga maksimum yang telah ditetapkan iaitu RM31 ringgit per kampit untuk 20 kg. Jualan benih di pintu kilang manakala harga maksimum RM32 per kampit untuk 20 kg termasuk pengangkutan. Bagi jualan benih padi sah pada peringkat runcit kepada pesawah hendaklah dijual tidak melebihi harga maksimum iaitu RM35 per kampit untuk 20 kg. Sekiranya didapati ada pihak gagal untuk melaksanakan arahan ini dan mematuhi Akta Kawalan Padi dan Beras 1994, Kementerian melalui kuasa Ketua Pengarah Kawal Sedia Padi dan berhak berhak untuk membatalkan atau menggantung setiap lesen yang telah dikeluarkan. Susulan daripada pengumuman saya pada 2 Oktober 2023 berkaitan empat langkah intervensi tambahan. KPKM dimaklumkan bahawa semua kilang padi telah pun menawarkan Harga belian padi di pintu kilang adalah RM1,250 per tan metrik. Ini disebabkan kilang perlu mengurangkan kos operasi bagi membolehkan mereka mengeluarkan beras putih tempatan di pasaran. Susulan daripada itu, perkara ini telah pun menimbulkan ketidakpuasan hati dan kemarahan para pesawah, terutamanya di negeri yang menuai padi seperti di negeri Perlis, Kedah, Kelantan, Terengganu dan Selangor. Kerajaan telah pun bersetuju menaikkan skim subsidi padi daripada RM360 kepada RM500. Selain itu, Bernas juga akan berkongsi 30% keuntungan bersih pengiputan yang pengiputan yang dapat dinikmati oleh 240,000 pesawah di seluruh negara. Perlu saya tegaskan di sini bahawa tindakan menurunkan harga belian padi oleh pengilang bukanlah dibuat oleh pihak kerajaan. Tetapi ia adalah keputusan yang dibuat oleh pihak pengilang. Sejak dasar pertanian negara mula dilaksanakan pada tahun 1984 sehingga dasar agro makanan negara 2021-2030. Pelbagai program keterjaminan makanan terutamanya beras yang merupakan makanan ruji telah dan sedang dilaksanakan oleh kerajaan bagi memastikan sekuriti bekalan makanan sentiasa terjamin sepanjang masa. Dalam hal ini, kerajaan telah menyasarkan untuk mencapai kadar sara diri beras masing-masing sebanyak 75% pada tahun 2025 dan 80% 2030 dalam tempoh Rancangan Malaysia ke-12. Dan juga dasar uh, 2.0 Sehingga kali ini KPKM sentiasa mendepani isu dan cabaran Daripada pelbagai sudut Dalam usaha membekalkan beras putih tempatan Kepada RM2.60 per kilogram Yang merupakan harga terendah Dalam kalangan negara Asia Tenggara Sebagai perbandingan Harga beras putih di negara serantau yang lain seperti berikut. Thailand RM3.40, ini kita ambil dalam ringgit ya. Filipina RM3.70, Vietnam RM3.50, Indonesia RM3.90, Laos RM5.50, Kemboja RM4.50, Brunei RM6 dan Singapura RM4.50. Dengan kawasan bertanam negara tidak sampai 1 juta hektar. Berbanding dengan negara Asia Tenggara yang lain yang memiliki belasan juta hektar, negara mampu mencapai SSR 62.6% pengeluaran beras tempatan pada tahun 2022 dan selebihnya ditampung melalui sumber import. Antara isu dan cabaran yang dihadapi oleh subsektor padi dan beras adalah perkara yang berada dalam kawalan KPKM seperti penggunaan teknologi pertanian yang kurang meluas infrastruktur pertanian seperti pengairan dan saliran yang tidak lengkap penyertaan golongan muda yang masih rendah yang berhormat menteri eh tak boleh belum belum lagi tak lagi bahas ha? ni bukan isu plastin Teruskan. Dan sebagainya. Selain itu, sub padi dan berah negara turut dipengaruhi oleh beberapa faktor di luar kawalan iaitu bencana alam seperti banjir dan kemarau, fenomena La Nina dan El Nino akibat perubahan iklim, peningkatan kos bahan input seperti baja dan racun akibat peningkatan harga bahan mentah global dan sebagainya. Secara dasarnya, pengukuhan keseluruhan rantaian nilai industri perlu dijadikan agenda utama dalam melakukan anjakan paradigma terhadap industri padi dan beras negara dan kerjasama di antara awam dan swasta di semua peringkat semua pihak berkepentingan adalah kunci kepada pertumbuhan industri yang lebih mampan kejayaan melaksanakan program smart sawah berskala besar adalah manifestasi, manifestasi kepada perkara ini Kerjasama strategik antara KPKM Dan 27 buah syarikat peneraju Telah menghasilkan beberapa pencapaian Menakjubkan Meskipun ianya bermula tahun 2021 Bawah Menteri Pertanian dulu eh? Antaranya lah Rekod proses pembentuan padi Serendah 9% Berbanding purata industri sebanyak 20% Lonjakkan penghasilan padi sehingga 150% pada musim pertama penuaian dan sebagainya. Terkini Smart SBB bagi alas kincan telah terbukti mampu meningkatkan hasil pengeluaran padi dengan mengaplikasikan komputer jadi Melayu ni. Amalan pertanian baik kepada kawasan Kincan Selangor daripada kawasan Sinchan Selangor. Umum mengetahui bahawa kawasan Sekincan terkenal dengan penghasilan padi melebihi 10 tan metrik per hektar. Dengan penggunaan jentera terkini seperti jentanam dan penggunaan drone pertanian, projek rintis di kampung Lat Seribu Perlis telah berjaya mengeluarkan hasil padi sebanyak 10.45 tan metrik per hektar. Berbanding hasil sebelumnya sebanyak 7 tan metrik hektar. Kerajaan turut meluluskan peruntukan projek pengairan sebanyak 3 bilion bagi menjayakan projek penanaman padi 5 musim dalam 2 tahun berskala besar dengan menyediakan infrastruktur seperti sistem pengairan dan jalan di kawasan sawah lembaga kemajuan pertanian muda seluas 201 ribu hektar bagi tempoh sekurang-kurangnya 3 tahun. Jadi kita nak capai hasil ini agak lambat lagi. Selain itu KPKM melalui Mardi turut menjayakan bekerjasama dengan IPT dan badan penyelidikan bagi menghasilkan benih padi berkualiti yang boleh dituai dalam tempoh kurang 75 hari. Tahap toleransi tinggi kepada pengairan dan fleksibel dalam tahan cuaca ekstrim. Memandang ke hadapan, kerajaan akan meluaskan lagi pelaksanaan program Smart SBB, terutamanya model ala skincan ke seluruh negara. Menambah keluasan jelapang padi, seperti terutamanya di Sabah dan Sarawak. Kita, negara kita agak kecil kalau berlaku banjir besar di utara. Kelantan Terengganu, Kedah Perlis dan Utara Perak, maka membimbangkan stok beras kita oleh itu dalam jangka masa hadapan kita kena membina stok baru yang hebat iaitu di Sabah dan Sarawak memandangkan mereka mempunyai tanah dan keluasan tanah yang sesuai dengan penanaman padi meluaskan rangkaian penyelidikan dan pembangunan dengan kerjasama pihak seperti Kementerian Sains Teknologi dan Inovasi, Institut pengajian tinggi dan sebagainya. Alali Hambormat Setiap dimensi keterjaminan makanan perlu dititik beratkan bagi memastikan setiap rakyat mendapat bekalan makanan yang mencukupi dan selamat pada harga yang berpatutan. Isu makanan adalah isu di seluruh dunia. Bayangkanlah sekarang di United Kingdom, negeri yang ramai orang menuntut ilmu di sana, kepandaian kepakaran ada di sana, inflasi mereka sekarang 11%. Justru selaras dengan hasrat membangun Malaysia madani dalam menjadi tanggungjawab semua pihak bagi memastikan tahap keterjaminan makanan negara selaras dengan konsep dengan izin food security as is a shared responsibility. Saya harap semua pihak termasuk kerajaan-kerajaan negeri akan memberi kerjasama soal food security ini adalah bukan soal batasan politik. Dia adalah untuk manusia dan kemanusiaan. Sehubungan itu saya ingin membuat penegasan bahawa agenda keterjaminan makanan negara perlu menjadi keutamaan dalam belanjawan 2024 yang nak bentang pada hari Jumaat ini. Kita harap daripada sini Perdana Menteri akan mendengar rintihan ini yang akan datang ke arah pembangunan sistem makanan yang cekap dan berdaya tahan serta berpotensi meningkatkan pendapatan pengeluaran makanan di sepanjang rantaian makanan. Kerjasama dan sokongan yang ditunjukkan oleh semua yang berhormat terhadap beberapa inisiatif kementerian, terutamanya dalam mengendalikan isu yang sangat dekat di hati kita ini, diharap dapat memberi manfaat kepada rakyat Malaysia secara keseluruhannya. Sebarang teguran, kritikan, pandangan, saya anggap itu adalah kerjasama untuk kita membina food security di Malaysia sekarang dan pada masa yang akan datang. Sekian, terima kasih kepada semua.